Hi guys, buat apa tu? Hi guys, orang ni ya. Tapi ni ya ni, pergi leh keluar atau lepas buat no? Kau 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 ni, ni ni, ni ala ni, beti kan? Tukuita padu jitu tu no, tukuita padu jitu tu ni, kita pergi pakai cuma, betul keluar dia. Kita dah jauh dah, orang nombi lah mah. Kita lui nari tahu ni, boleh buat keluar atau lepas ni, aduh lah. Cita do, tapi lah beri buat ni, pada ni kelo lah, cuma yang, mimi sedih tu ni apa, mimi nak mahani. Mimi ni kelo lah. Okay, not happy. Nih lu baca nak kepo, mungkin orang kuli nih, baca cuit wayi nih, agak dia punya apa deh, lalu cikla omo. Jian jai. Okey ni. Lele, lele, lele. Lele, lele, lele. Nanti mau sama tegi cakap sama tegi, lele jadi. Okay. itu bani mo, dah apa ini mo, haji mumpul. Lepas apa ni? Lepas apa ni? Ina apa lagi tak kira dia apa? Pula ni tu haba mumpul aja. เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกติดเชื้อแล้วแกจะเหลือไว้กูรอเบิร์นเลยว่าติดเลยตับร้อนไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนเดี๋ยวใครรู้ว่า Hello, puan bujau ni kau ni boleh buka apa tu duit dali? Okay, honey, nanti yang nanti ya. Okay, YouTube apa tu ya? Okay. Yo. Ho, yo, hey, yo. Hey, yo. Lari mana? Tiba lama. Li. Kekai ni mana? Ni mana kepala li? Tapi buka apa pokok mana? Tapi buka apa pokok tiada nak buka lagi we. Tapi pahui gua lah. Tapi bawa muka lepas pahui ni gua. Ni gua. Wei, dia beri. Okay, kekai ni. Baik, mana survival lepas aku kici, luina. Mesti survival ada kira kira. Mesti survival ada kira kira. Nampak. Kekai ni kita pergi pergi dia akan halal lagi. Pakai apa? Pakai apa? Pakai body. Pakai dia apa? Itu boleh kau kau dengar. Hai, tak sih kalau papi kemana? Mungkin latih ada, mungkin latih lari. Yo, macam mana? Yo, macam pelalor, lo teruk lah. Apa dah jadi tu? Nah, duit dah lah. Papi dulu tahu kan? Kena kerja apa? Tadi dulu. Bỏ mà bỏ đi đi, cứ hết gì mà để.
No. Te cogí. Bo odi vai. No za vai. E le cu voi. Da voi. To. To le di bagu. Ciao mio. E le cu. Da voi. Ora ye mi. Fai tipo a tola mi, io ti ye mi. Ma la hai no, ti ha so de no. I'm going to go to the house. But you like that? That's all good. I'm going to go to the house. Timur lah kan. Timotro. It's here, Shopa. Don't be the brave. Poly the brave. No. Latibia. Chello. Chello. Chowo. Nina. Don't be a jiggle level. Then I'll talk about Bogani or Amaka. I'm going to go to the house. Oh, I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Okay, sure. Silla. Hello, Minzala. La Baye Babola, Pele. Pele. What? Never lucky on it. Oh, don't do, Webu. Near the valley.
Lele mai, Danny khel lada, Danny khel lada. Lele phalau khai. Oh Danny ha, oh do du ya ta dulu lau berdu. Ye ye dulu ni phai ni. Kau bu ni ada ali. Ah ali cuy ada. Mana lah sesala, kau pati nak pelawa na. Panie. Lele ni mana ini? Pani nade. Ni kau rasa ni. Kau pani lele na, pani sali. Lele. Tete tete, nak kau ba. Kau ba na, nama ni ame. Jadi kita coba macam ni lah. Lele. Ni liya. Oh dia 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 kila. Dia kila kleb bar dia hek gua ba. Tapi itu mik lebe tho kai. Kleb ora. Dan dok ini hek la tira ye. Ke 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 ke. Pian dah jadi. Tahu dia dah kan. Ini lah. Ini lah, ini lah. Ini lah, ini lah. Ini lah, ini lah. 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 ถ้าเกิดเราอยากรีดนะพ่อถ้าเกิดเราอยากคนเดียวก็ได้ถ้าเกิดเราอยากท่านผู้ชมฟิลุ่ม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 ท่านผู้ชมฟิ
Jekari.